Okay, Assalamualaikum. So next kita akan masuk tajuk seterusnya adalah refraction. Refraction tu adalah pembiasan. Okay, so sebelum ni kita dah belajar dalam sains. Okay, tajuk refraction. So kita akan belajar benda yang sama jugalah. Okay. Okay, kita boleh tengok the curve of the wavefront. Wavefront tu adalah muka gelombang. Muka gelombang tu yang kita dah belajar sebelum ni kan. So, ni muka gelombang ni lah. Muka gelombang ni kan. So, yang ni kita panggil muka gelombang. Wavefront. The curve of the wavefront is caused by phenomenon of refraction of wave. Okay. So, apa yang dimaksudkan dengan refraction? Refraction ni adalah dia change in direction. Dia berubah arah. Okay. Disebabkan oleh apa? Oleh change in the velocity. Perubahan halaju. Kenapa dia boleh berubah halaju? Disebabkan pergerakan dia. Pergerakan kan? Wave propagate from one medium to another medium. Okay, lagi sekali, apa yang dimaksudkan dengan refraction adalah change in direction. Okay, perubahan arah. Kenapa dia berubah arah? Sebab dia berubah velocity. So, kenapa dia berubah velocity? Dia sebabkan dia bergerak daripada satu medium kepada medium yang lain. So, refraction kena ada tiga benda ni. Yang pertama, dia berubah direction. Okay. Disebabkan change of velocity. Kenapa dia change of velocity? Sebab dia adalah perubahan medium. So, refraction ni, dia berubah medium. So, bila medium berubah, velocity akan berubah. So, bila velocity berubah, direction pun akan berubah. So, dia start daripada perubahan medium. Okay, so see, both wave changing direction of propagation. Pergerakan kan? Change in direction. Disebabkan oleh dia punya medium lah. Sebab medium yang berbeza, so dia akan ada perubahan arah. Perubahan arah tu disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh perubahan velocity. Okay. So, lagi sekali dia ulang benda yang sama. Refraction of wave is the change in direction of propagation caused by change velocity to from one medium to another medium. Okay, so see, the light wave change direction when moving from dark medium to blue medium. Okay, so nanti kita akan nampak dengan lebih jelas. Okay, so kalau kita tengok di sini, tengok eh. Okay, alpha tu, sudut alpha tu lebih besar daripada sudut beta. Disebabkan medium yang berbeza. So, bila medium yang berbeza, velocity akan berubah. So, arah dia pun akan berubah. Tiga benda tu kena ingat. Medium yang berbeza, velocity dan juga bila velocity berubah, so dia akan change direction. Okay. Apapun refraction ni, dia merujuk kepada medium. Medium tu apa bahan? Okay, so kalau kita tengok dekat sini, cahaya ni dia bergerak dalam medium. Sekarang ni dia bergerak dalam tiga medium yang berlainan. Yang ni adalah air. Yang ni adalah glass. Yang ni adalah air. So, dia akan berubah dia punya direction. Okay, kalau tengok kat sini kan. Sini. Tiba-tiba kat sini macam ni. Kan? Okay. So, sekejap lagi kita tahu macam mana kita nak tengok sudut dia makin dekat ataupun makin jauh. So, medium is a surrounding environment ataupun kita sebut sebagai region, kawasan. Okay. So, dekat sini kita ada dua physical medium. Okay. Yang pertama adalah air, udara. Yang kedua adalah water. Okay. Dan juga, kita ada juga dekat sini perbezaan medium.
daripada shallow kepada deep. Okey, shallow kepada deep. Dan yang ketiga adalah different density. Maksudnya ketumpatan yang berbeza. Okay, why different medium can cause the change in direction of propagation? Okay, so yang ni dia tunjuk contoh. When you driving from an smooth area to rocky region, direction would change too. Okay, dia bergerak daripada kawasan yang smooth, maksudnya kawasan yang lincin, okay, masuk kepada kawasan yang berbatu. So, arah kamu akan berubah. Kenapa arah kamu berubah? Disebabkan halaju kamu berubah. So, change medium, change direction of movement. Okay, sekarang ni kita nak tengok speed of water. Okay, speed of water is influenced by the depth. Okay, kita nak tahu kelajuan air tu, dia bergantung kepada kedalaman air tersebut. Okay, untuk speed of sound, kelajuan bunyi, dia akan bergantung kepada density, ketumpatan udara. Speed of light, kelajuan cahaya akan bergantung kepada optical density of the medium. Okay, so kalau dalam tajuk wave, kita akan tengok tiga benda. Water wave, sound wave dan juga light wave. Okay, kalau water wave, dia bergantung kepada depth. Kalau sound, dia bergantung kepada density. Kalau speed of light, untuk light wave, dia bergantung kepada optical density of the medium. Okay, dia tunjuk kat sini. Running to ataupun from sea. Okay, pergi kepada air laut dan juga keluar daripada air laut. Speed dia akan berubah. And direction change too if you are not running in a straight line. Okay, kita akan berenang, swim faster in deeper region. Dia nak tunjuk dekat situ, bila dekat kawasan yang dalam, kita akan berenang dengan lebih laju. So, kamu kena ingat benda ni lah. Bila kawasan yang dalam, dia punya swim faster. Maksudnya, bila deep region, okay, deep region, kita akan swim faster kan? So, maksudnya velocity dia bertambah. Okay, running from wider space to the crowd. Okay, speed pun akan berubah. Okay, nanti kita tengok. Okay, so dekat sini kita nak tengok plain water wave. So, plain water wave ingat bila dia bergerak daripada deep. Deep tu kawasan yang dalam kan, air dalam. So, bila deep region, dia akan, velocity dia akan meningkat lah faster. Okay, so kita tengok ni. Okay, ni adalah from deep water to shallow, maksudnya daripada kawasan yang dalam kepada kawasan yang lebih cetek. Okay, untuk yang di sini pula adalah from shallow water region to deep, shallow to deep. Yang ni shallow kepada deep. Okay, kalau kamu tengok di sini, sini lebih jelas sebab dia stop kan. So, kalau kamu tengok dekat sini, kita tengok kita punya, ni adalah water wave ni.
water wave lah. Yang ni adalah wavefront. So kita tengok muka gelombang kita. Kecil je. Shallow. Maksudnya kawasan cetek kan. So kawasan cetek. Lepas tu dia punya. Sorry. Dia punya, kalau kamu tengok kat sini, kita panggil wavefront. Yang tu wavelength, sorry. So wavefront kita adalah kecil. Okay, wavefront kita kecil. Lepas tu kamu tengok sudut dekat sini pun kecil. Compare kepada sudut dekat tempat yang dalam. So kalau shallow kepada deep, maksudnya sudut kecil kepada sudut yang lebih besar. Nak tunjuk yang lebih jelas. Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, deep region. Ingat bila deep region, kawasan yang dalam. Okay, velocity dia tinggi kan. So bila velocity tinggi, sudut dia akan besar. Okay, so kalau macam ni, first sekali kita kena lukis dulu dia punya. Ingat dia mesti ada incident wave. Okay, incident wave. Okay, incident wave. So incident wave, ingat lagi cikgu ajar sebelum ni, waktu reflection dia mesti perpendicular. Dia mesti 90 degree. Okay, so yang ni adalah incident wave. Lepas tu, bila kita kena pada boundary, kita mesti buat normal line. Ingat bila deep region, sudut dia akan besar. Cipta alpha. So, sudut besar. Lepas tu, dia masuk dekat shallow region. So, bila shallow region, sudut dia akan jadi lebih kecil. So, ingat kita nak buat sudut, dia mesti dekat normal line. So, kita kecilkan dia. Macam ni. Okay. So, next. Lepas kita buat ni, kita kena buat apa? Kita kena lukis dia punya wavefront. So, wavefront dia kita kena buat 90 degree ni kan? Wajib 90 degree. Okay. So, dia akan lebih kecil lah compare kepada tempat yang dalam dengan tempat yang cetek. Okay. Okay, sekarang ni kita nak buat pula kalau keadaan ni macam ni. Apa yang perlu kita buat? Okay, first, bila dapat soalan, okay, kita ada boundary kan? So, kita kena bergerak boundary, kita kena ada normal line. So, normal line dia mesti straight. Dia mesti 90 degree. Cikgu tak buat 90 degree ni. Okay. So, macam ni kan? Okay. Sorry. Sebelum tu kita kena buat direction dulu. Direction of propagation. Okay, lepas buat direction of propagation. Direction ni mesti 90 degree lah. Okay, lepas tu kita kena buat normal line. Okay, normal line tu dia mesti boundary. Di antara sempadan medium. Okay, lepas tu ingat yang ni adalah shallow. Yang ni adalah deep. So shallow, sudut dia kecil. Sudut ni lebih kecil daripada sudut di sini. Sudut ni di sini lebih besar kan? Sebab ingat kalau kawasan deep, kita akan berenang dengan lebih laju. Okay, berbanding dengan shallow region. Okay, so bila kita dah buat direction, okay, kita kena buat wavefront dia lah. So, tengok wavefront dia besar. Okay. So, gambar rajah yang kedua adalah di antara deep region kepada shallow region. So, first, apa yang perlu kita buat? Lukis dulu direction dia. Okay, so, tengok direction dia. Mesti 90 degree. Okay,
Lepas tu, lepas nanti degree, kita buat pula dia punya normal line. Okay. Direction of propagation. Kita buat normal line. Okay. Lepas tu kita tengok pula daripada deep atau deep ke shallow ataupun shallow kepada deep. Okay, sekarang ni deep kepada shallow. Maksudnya daripada sudut yang besar kepada sudut yang lebih kecil. Sudut ni kita nak kira daripada mana? Daripada normal line dengan incident. So, maksudnya sudut ni lagi besar lah kepada sudut ni. Okay. So, di sini adalah sudut refraction. Angle of refraction. Sorry, tak boleh tulis alpha lah. Kena tulis beta. Okay. So, lepas dapat direction, terus kita boleh buat dia punya wavefront. So, wavefront dia pun kecil lah. Compare daripada deep region kepada shallow region. Okey, tadi kita dah tengok di antara kawasan cetek dengan kawasan yang dalam. Okey, itu melibatkan air. Sekarang kita nak melibatkan udara pula. Okey, so during the day air that is closer to the surface of earth is hotter. Maksudnya bila cahaya matahari ni kan so panas, udara dekat sini dia akan jadi panaslah kat sini, habur yang panas kan. So bila habur yang panas dekat sini, sound move faster. So dia akan bergerak dengan lebih laju. Okay. Sound move faster in hot air to cold air. So, ingat bila waktu ada tengah hari, hot air dekat jalan dia mestilah panas. Compare kepada dekat kawasan atas sikit, dia akan jadi sejuk. So, panas, dia akan dapat macam ni lah. Okay, refracted away from the ground. Okay, tengok waktu malam pula. Okay, waktu malam, apa yang akan jadi? Di bawah ni akan sejuk, cold air. Atas adalah hot air. Macam kita dah belajar dia punya temperature kan, suhu dulu, heat. Okay. So, during the night, air that is closer to the surface is colder. Sound is refracted toward the ground. This cause the observer to hear sound more clearly during the night. So, kalau kamu nak menyanyi, kamu menyanyilah. Kalau suara kamu sedap, menyanyi pada waktu malam. Orang boleh dengar. Kalau suara kamu tak berapa nak sedap, kan? Kamu menyanyi pada waktu siang. Sebab dia akan, sound kamu akan naik ke atas. Okay? Kalau suara sedap, menyanyi waktu malam. Orang boleh dengar sebab sedap. Okay, so yang ni pula, kita nak tengok pula. Refraction ni banyak tau. So, yang ni daripada shallow region kepada deep region. Okay. So, cape. Cape ni adalah tanjung. So, kalau orang cakap kawasan tanjung ni adalah kawasan yang shallow. Shallow ni maksudnya cangkat lah kan. While the bay. Bay ni adalah teluk. Teluk ni kawasan sini adalah dalam. At cape, okay, dekat kawasan tanjung, speed of the water decrease. Okay, speed of the water maksudnya V kita, sorry. V kita decrease. Wavelength adalah lambda kita lah. Lambda pun akan kurang. So, dekat cape, dekat teluk, dekat kawasan ni. Okay, cikgu tulis kat sini. Velocity kurang. Lambda dia pun akan kurang. Okay, so wavefront, muka gelombang, by bay move at higher speed and wavelength is longer. So, refraction cause energy to converge towards the cape. Water wave energy diverge
from the bay and spread out to a wider region. Okay, so the amplitude of wave at bay is smaller. Amplitude dia adalah smaller dekat bay. Okay, so yang ni adalah summary daripada refraction. Bila depth change, okay, bila perubahan daripada kedalaman berubah, so speed berubah, wave speed berubah, wavelength pun akan berubah. Wavelength ni lambda lah. Okay, so V sama dengan F lambda. So bila V berubah, lambda berubah, frequency not change. So ingat dalam refraction, frequency same. Yang berubah hanyalah wave dan juga wavelength. Wave speed dan juga wavelength. Frequency dia tidak berubah. Okay, ni yang cikgu tunjuk tadi. Ha, ni dia nak proof lah. Okay, ni kita tengok example 1. So, example 1, a plane wave which has a wavelength 2 cm. Okay, wavelength. So, wavelength lambda lah 2 cm. And speed. V dia adalah 8 cm per second. Propagate across a shallow region. When wave enter the deep region, wave speed dia akan jadi 12 cm negative 1. So, dia nak suruh cari dia punya wavelength. So, kita buatlah dia punya persamaan ni. Dapat mana persamaan ni? Daripada persamaan V equals to F lambda. Okay. So, V1 over lambda 1 equals to V2 over lambda 2. So, V kita mesti dalam cm negative 1 kan? So, 8 bahagi dengan 2. Okay, bahagi dengan 12. Sama dengan 12 bahagi dengan lambda 2. So, bila kita calculate, kita akan dapat nilai lambda dalam sentimeter. 3 sentimeter. Okay, yang ni pun sama juga. Kita guna formula V1 over lambda 1 equals to V2 over lambda 2. Okay, sama. Senang je yang ni. Masukkan dalam formula sahaja. Okay, so what phenomenon of wave happen when sea approach the beach? Okay, phenomena dia adalah refraction. Okay, approaching the beach. Maksudnya daripada getting shallower daripada tempat yang cetek. So, speed dia akan lambat. Wavelength akan shorter. So, wave akan refracted. Shallower. Wave speed. Wave speed V akan ni. Wavelength akan short. So, kenapa jadi macam tu? So, dia akan refracted. Okay, so kita tengok dekat sini example seterusnya. Ni soalan latihan dalam buku teks, sorry. So, dia cakap, dia bagi frekuensi dia adalah 10 Hz. Propagate from deep region to a boundary of shallow region, PQ. So, speed of water wave in deep adalah 30 cm. So, dia nak suruh cari wavelength. So, kita buatlah dia punya persamaan V equals to F lambda. Kalau ni kamu label siap-siap. Kalau saya suka. Ni F frequency. Okay, lepas tu kalau sini adalah V. Okay, so daripada persamaan V equals to F lambda, kita masukkan saja nilai. So, kita akan dapatlah. Okay, so next dia kata calculate the speed. Okay, dia nak tahu speed.
When wave in a shallow region, if the wavelength is, so wavelength dia bagi dah 1.5. Okay, so kita masukkanlah frekuensi dia adalah 10. Dia punya wavelength dia adalah 1.5. So kita boleh dapat dia punya nilai speed. Okay, so C. Using arrows, draw the direction of propagation of wave from shallow region. Okay, and sketch the wave front. Okay, so deep region. Ingat eh, deep region. Okay, sudut dia mesti besar. Besar. Deep. Berbanding dengan shallow, ni sudut dia di sini je, kecil je. Sebab, kan, kita dah tahu kan, kalau deep mesti besar sudut, ni mesti kecil. So, kecil saja kat sini, sudut yang kecil. Okay, lepas tu kita buat dia punya wavefront lah, macam tadi cikgu dah tunjuk kan. So, dia kata dia suruh compare frekuensi. So, ingat tau, dalam refraction, frekuensi tak berubah. Okay, so frekuensi tak berubah. Apa jadi pada wavelength and speed? Okay, so bila deeper region, okay, tempat dalam, dia punya wavelength dia akan tinggi. So, bila wavelength tinggi, speed dia tinggi. Okay. So, itu sahaja untuk tajuk refraction of wave. So, thank you.